size of Raza, yellow was a second size, so baga is that. Dala, strawberry, that curry puff, cocos. Karakter Brozy ni ataupun Zizan ni ialah dia seorang yang duduk lama dekat Ozzy ni dan dia serba tahu tentang Ozzy dan dia sangat-sangat orang kata mengharapkan kedatangan orang Malaysia kerana dia punya kerja mudah saja iaitu dia akan makan gaji apabila dia bawa orang ke sana ke sini pergi melawat tempat-tempat keindahan Ozzy. Jadi ini kerja Brozy dan dia sangat-sangat bijak itu karakter. Bola balik korang. Goal course. Siapa ni? Apa tu? Apa tu? That's mean welcome to goal course. Bodoh limit-limit. Goal course. Mungkin korang tak faham, I can speak about 500,000 languages in the world. That's me. I'm a Brozy. I'm Mr. Multi-Purpose, Multi-Function and Multi-Super Corridor. Yeah. I'm a Mr. Multi-Function, Multi-Level, Multi-Task, Multi-Vitamin. Saya suka ayat tu sebab ia menggambarkan Brozy dalam watak ni. Zizan dalam cerita ni ialah macam kartun sikit dan juga poyo. Semua tahu. Tapi sebenarnya dia helpful. Okey, mata adalah kaca. Topi berceloreng. Sarung tangan di dalam atas muka ada topeng. Hanya perlu siut. Tidak tekan loceng. Virus sudah sampai cepat terjun dari loceng.